Baik, Astro Malaysia Holdings Bhd Astro menggerakkan sukarelawan daripada syarikat tersebut untuk membantu proses vaksinasi di Pusat Pemberian Vaksin Stadium Nasional Bukit Jalil bermula hari ini sehingga 25 Julai ini. Pengarah Perhubungan Korporat Astro Mazhairul Jamaluddin berkata, inisiatif di bawah kita Teguh Bersama itu sebagai salah satu program tanggungjawab sosial korporat CSR bagi menggalakkan vaksinasi dalam kalangan orang ramai. Selain menempatkan sukarelawan, Astro turut memasang 6 decoder di PPV berkenaan sepanjang ia beroperasi bagi menyalurkan maklumat dan hiburan sementara orang ramai menunggu giliran menerima vaksinasi. Ya, ya betul. Di bawah kita Teguh Bersama ini, kita ada inisiatif-inisiatif yang lain. Kita ada memberi bantuan kepada frontliner, kita ada memberi sumbangan kepada yang terkesan daripada pandemik ini. So kami pun akan mengadakan lebih banyak lagi inisiatif yang akan di roll out sepanjang tahun ini. Dengan platform yang kami ada, kami rasa kami dapat mencapai lebih ramai Malaysia yang mendapatkan news atau inisiatif-inisiatif kami supaya mereka lebih terasa, oh, orang ramai sudah mendapat vaksinasi, mereka akan tampil ke depan untuk mendapatkan vaksinasi mereka. Turut menyertai inisiatif Kita Teguh Bersama ialah selebriti dan penyanyi Ara Johari, Amira Uthman, Irfan Haris dan Syazwan Suhaimi. For me, apa yang Rabi cakap, vaksin ini sangat-sangat penting untuk diri kita sendiri, untuk orang sekeliling kita dan untuk negara kita. So Ara harapkan korang janganlah jadi orang-orang yang sejenis anti-vax. Sebab vaksin ini sangat-sangat penting sebab kita nak kurangkan kes dalam Malaysia ni, dalam negara kita ni. So Ara harap korang register, korang pergi. Kalau dapat pergi, jangan tak pergi. Pertamanya sebab saya rasa saya nak experience macam mana untuk menjadi volunteer. Secondnya ialah untuk saya faham tugas sebagai selebriti, kami ada platform yang mana orang ramai boleh tengok dan inilah caranya untuk kami promosikan program vaksinasi ni dengan Kita Teguh Bersama dan Better Together. PPV Stadium Nasional Bukit Jalil mula beroperasi pada 21 Jun lalu dengan kemampuan kapasiti sehingga 10,000 dos sehari.